lagi saya ucapkan kepada semua. Saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Staki Hearing Foundation dan Best Hearing Aid Center kerana telah menganjurkan program permohonan alat bantu pendengaran secara percuma kepada pelajar-pelajar serta orang awam yang ada masalah pendengaran. Jadi untuk hari ini antara sekolah yang terlibat ialah SMK Ismail Petra, SK Pau 9 Bacok, SK Pikir Pasir Mas, SK Tengku Indra Petra Kota Baru. Dan pemberian ini sebenarnya telah memberi faedah kepada lebih kurang 200 orang pelajar. Dan kita juga hari ini ada permohonan daripada orang awam untuk alat pendengaran secara percuma. Saya berharap pemberian ini dapat memberi faedah kepada pelajar-pelajar kami, terutamanya untuk meningkatkan akademik mereka serta memberi ruang kepada mereka lebih bergaul rapat lagi dengan masyarakat apabila mereka berjaya dalam permohonan mereka hari ini. Dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pihak Yayasan Orang Tua Upaya kerana memberi peluang dan bekerjasama melaksanakan dan menjayakan program penyampaian bantuan alat pendengaran yang diadakan oleh pihak Staki Hearing Foundation dan juga BASINI. Dan sekarang ini saya dimaklumkan lebih kurang 500 orang lebih lah yang sudah mendaftar untuk menerima alat pendengaran tersebut. Dan ini merupakan kali pertama bagi tahun 2014 yang diadakan sini dan juga untuk kali ketiga berlangsung dulu pada bulan 8 dan hari ini serta akan ada lagi pada bulan 10 mendatang. Dan kita masih lagi mensasarkan jumlah bilangan orang pekat kerana dimaklumkan terdapat 3,000 lebih daripada pihak jabatan kerajaan pekat yang mendaftar. Jadi kita akan cuba mengadakan lagi lebih banyak promosi dari segi Sabah dan juga pendaftaran KU. InsyaAllah kita akan cuba maklumkan lagi dan cuba dapatkan seramai yang mungkin seperti target yang kita mahu 2,000 lebih itu pada bulan 10 mendatang. Saya juga ucapkan terima kasihlah kepada pihak Staki dan Bersiori kerana menjemput kami bekerjasama dan saya rasa ini merupakan pengalaman yang baguslah bagi orang pekat untuk cuba mendengar sebagaimana orang pekat-pekat yang lain dengan bantuan alat pendengaran.